tengok sama ada apa-apa ciri-ciri yang kurang sehat. Tapi so far selepas tempoh masa itu, kita dipenangkan untuk keluar lah. Rasanya kalau dia juga, kita nak nasihat kalau pada mana-mana masa ada apa-apa simptom yang rasa kurang enak, kita terus boleh melaporkan diri lah kepada jemputan kesihatan. So far tadi semua tak ada apa-apa? Ya, so far kita rasa okey. Ya. Yeah. Masa cek pun bukannya sakit sangat pun, okey lah, boleh lah. Saya rasa kalau diberi peluang, haruslah kita ambil peluang itu untuk divaksinkan. So